Sidang khas Parlimen yang bakal bermula 26 Julai ini perlu menjadi wadah terbaik buat kesemua ahli Parlimen untuk bersama kerajaan dalam menangani wabak COVID-19 yang masih dilihat belum reda. Penganalisis politik Universiti Teknologi Malaysia UTM Dr. Mazlan Ali berkata, inisiatif melibatkan wakil rakyat pembangkang dan pakar-pakar dalam Majlis Pemulihan Negara MPN juga perlu disambut baik semua pihak. Maka apabila terdapat gemblengan antara ahli-ahli Parlimen Kerajaan dan juga pembangkang dan juga dengan penyertaan korporat, penyertaan daripada profesional-profesional mereka yang mahir di bidang kesihatan dan seumpamanya ini, saya jangka ini adalah usaha yang serius yang benar-benar hendak diatasi oleh kerajaan untuk mengeluarkan Malaysia daripada krisis pandemik COVID yang nampaknya semua pihak tidak kira sama ada kerajaan, pembangkang, rakyat, semua bangsa mestilah bersatu hati dan kita mesti bantu negara kita untuk keluar daripada bencana dan juga ancaman besar kepada masa depan rakyat dan negara ini.